Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tammim bil khair wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadiran Allah Ta'ala. Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. InsyaAllah hari ini kita sambung semula kuliah ulumul Quran. Hari ini tak ada nota, saya tak sempat buat. Nak pegang laptop pun susah sekarang. Baru buka anak terus kejar. Jadi susah. Okay. Baik, insyaAllah kita sambung masih membicarakan tentang i'jazul Quran, membicarakan tentang kemu'jizatan Al-Quran. Pada kuliah yang lalu kita telah pun membicarakan tentang definisi mu'jizat itu sendiri apa, kemudian bagaimana Al-Quran mencabar orang-orang yang tidak percaya dengan Al-Quran supaya mendatangkan tandingan yang seumpama Al-Quran. Okay. Jadi supaya lebih mudah kita memahami kemu'jizatan Al-Quran ini adalah dapat kita fahami kemu'jizatan Quran itu bermakna kelebihan Al-Quran yang tidak dapat ditandingi oleh siapapun. Okay. Kelebihan, keutamaan Al-Quran yang tidak dapat ditandingi oleh sesiapapun. Maka tidak pernah ada manusia dapat menandingi seperti mana Al-Quran yang diturunkan Allah Ta'ala kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Okay, hari ini kita akan sambung bentuk-bentuk kemu'jizatan Al-Quran. Jadi ada banyak bentuk kemu'jizatan dalam Al-Quran. Ada sebahagian ulama yang paling disepakati ulama adalah kemu'jizatan Al-Quran dari sisi bahasa. Maka disebutkan ulama, wa qad ittafaqal ulama'u ala anna a'dhama wujuhi i'jazil Quran bi bayanihi wa balaghatihi wa nazmihi. Bahawa yang disepakati ulama kemu'jizatan Al-Quran adalah ada pada bahasa dia. Maka mukjizat terbesar Al-Quran itu terletak pada bahasa dia. Dan itulah yang paling pertama juga ditemukan, kemukjizatan Al-Quran. Kenapa ditekankan pada bahasa? Ini sesuai dengan orang-orang Arab yang ada pada ketika itu. Sebab mereka adalah bangsa yang amat kuat dengan bahasa, bangsa yang amat fasih dengan bahasa. Maka Allah Ta'ala mendatangkan Al-Quran dengan bahasa yang sangat tinggi, yang dapat mengalahkan semua karya-karya mereka, dan tidak ada seorang pun di antara mereka yang dapat menandingi ketinggian bahasa Al-Quran. Okay. Selepas itu ada juga mukjizat-mukjizat yang lain nanti yang disebutkan ulama. Ada ulama menyebutkan kemukjizatan Al-Quran itu banyak. Imam Al-Qurtubi menyebutkan sampai 10 jenis mukjizat Al-Quran. Ada yang menyebutkan lebih daripada itu. Tapi saya ingat kita akan membahaskan 4 macam saja. Yang pertama nanti kita nak tengok daripada i'jazul lugawi, kemukjizatan Al-Quran dari sisi bahasa. Ini yang pertama. Yang kedua nanti kemukjizatan Al-Quran daripada berita-berita yang gaib. Sebab Al-Quran ni Masya Allah, dia satu kitab yang sangat luar biasa, mampu menceritakan perkara-perkara yang gaib. Yang ketiga nanti kita akan cuba tengok kemukjizatan Al-Quran daripada sisi pensyariatan, i'jazut tasyri' nama dia. Yang keempat baru nanti kita melihat daripada i'jazul ilmi, kemukjizatan Al-Quran daripada sisi ilmu pengetahuan sains. Maka ada kajian-kajian tentang besi, tentang matahari, tentang bulan, tentang bumi. Itu i'jazul ilmi nama dia. Okay? Baik, kita mulakan daripada melihat kemukjizatan Al-Quran daripada sisi bahasa. Ini kadang-kadang disebut dengan bahasa dia i'jazul lughawi. Ada kalanya disebutkan oleh ulama dengan i'jazul bayani. Sama juga maksud dia. Kemukjizatan Al-Quran, kelebihan Al-Quran dilihat daripada sisi bahasa dia. Kata ulama, inna a'zama wujuhi i'jazil Quran al-i'jazul bayani. Kemukjizatan terbesar yang ada dalam Al-Quran itu terdapat pada bahasa. Terdapat daripada bahasa. Kenapa disebutkan itulah kemukjizatan terbesar Al-Quran? Li'annahu yantazimul Qur'anul Karimu kullahu suwarahu ala ikhtilafi taulan wa qasran. Sebab dalam setiap Al-Quran tu, setiap surah dalam Al-Quran, dalam setiap ayat dia terdapat kemukjizatan dari sisi bahasa dia tu. Jadi kemukjizatan dari sisi bahasa terdapat pada setiap ayat Quran tu. Dari 100
14 surah, setiap-tiap surah tu ada, sama ada surah yang panjang maupun surah yang pendek. Ini nanti agak berbeza dengan kemukjizatan yang lain. Contoh kemukjizatan bercerita tentang perkara-perkara yang gaib, itu tidak setiap ayat menceritakan perkara yang gaib, kan? Atau kemukjizatan dari sisi syariat, contohnya tidak setiap ayat berbicara tentang hukum hakam syariat. Atau kemukjizatan dari sisi pendekatan sains, contohnya tidak setiap ayat bercerita tentang sains, walaupun ada. Tetapi kemukjizatan dari sisi bahasa itu dapat kita temukan pada setiap bahasa Quran itu. Namun walaupun begitu, seperti dikatakan oleh Muhammad Ar-Raumi, dalam melihat kemukjizatan bahasa Al-Quran ini pun terbahagi kepada dua. Terbahagi pada dua. Golongan pertama, kata beliau, adalah orang-orang yang tidak dapat membezakan ketinggian bahasa Quran. Mungkin level kita lah. Kita bila kita baca Quran ni rasa macam sama aja semua. Kita tidak ada rasa takjub dengan model bahasa dia. Kenapa? Kita tak faham bahasa Arab. Gitu kan. Kita tidak mempunyai ketinggian bahasa. Ini golongan pertama. Jadi kalau yang jenis pertama ni, kata beliau, ikut sajalah penjelasan yang dibuat ulama. Macam kita nak menemukan kehebatan bahasa Quran ni, kita ambil sajalah apa yang sudah dikaji ulama. Kenapa? Kita tidak mempunyai kemampuan seperti mereka. Ini golongan pertama, kata beliau. Ada golongan yang kedua, mereka yang telah dikurniakan Allah Ta'ala ketinggian ilmu, sehingga kan mereka mempunyai ilmu kebahasaan, ilmu sastra bahasa Arab yang tinggi, sehingga kan ketika mana mereka membaca Al-Quran, berinteraksi dengan Al-Quran, mereka akan menemukan betapa tingginya bahasa Al-Quran. Masya Allah, seperti mana sudah kita sampaikan sebelum ni, ketinggian bahasa Al-Quran ni bukan sekadar diakui orang Islam saja. Bahkan orang di luar Islam pun mengakui ketinggian bahasa Al-Quran. Kita sudah pernah menceritakan tentang kisah seseorang yang bernama Walid bin Mughirah, kan? Walid bin Mughirah yang mana suatu ketika dia mendengar bacaan Quran daripada Rasulullah SAW, atau dalam riwayat yang lain dikatakan daripada Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian selepas balik daripada situ dia berkata, demi Allah, Al-Quran itu bukan syair, dia kata. Demi Allah, Al-Quran itu bukanlah mantra jampi-jampi yang dibaca oleh bomoh dan dukun. Bukan, dia kata. Dan dia mengakui bahawa Quran itu adalah kalam Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya dia mengakui. Tetapi pada akhirnya Walid bin Mughirah tidak beriman dengan Al-Quran oleh kerana Abu Jahal. Abu Jahal, dia katakan bahawa orang-orang Quraisy telah mengumpulkan harta untuk diberikan kepada Walid bin Mughirah. Sebab dia kata orang-orang Quraisy mengatakan Walid bin Mughirah sudah bankrupt. Walid bin Mughirah ni orang kaya. Jadi orang Quraisy pun hendak mengumpulkan harta untuk diserahkan kepada dia. Walid bin Mughirah tak mau, orang kaya tak mau diberi orang miskin duit, kan. Akhirnya kata Abu Jahal, kalau begitu sampaikanlah sesuatu kepada mereka bahawa engkau tidak beriman dengan Al-Quran. Ada lagi riwayat-riwayat yang lain seperti mana disebut dalam Sahih Muslim juga, bahawa ketinggian bahasa Al-Quran ini bukan sekadar diakui oleh orang Islam saja, malah orang di luar Islam pun mengakui ketinggian kehebatan bahasa Al-Quran. Apa saja sisi-sisi ketinggian itu? Banyak dijelaskan ulama. Saya menyebutkan beberapa saja. Antaranya Al-Quran ini dia unik. Susunan dia itu dapat menyentuh ke hati manusia, hatta orang yang tidak faham. Susunan lafaz-lafaz Al-Quran, kata-kata dia, huruf dia itu susunan yang sangat cantik. Sehingga kan orang yang tidak faham pun dengan bahasa Quran, dia dapat merasakan seolah-olah ayat Quran itu menusuk ke kalbu dia. Macam kita tak faham Quran, tetapi bila dibacakan Quran tu dapat rasa tenang, rasa bacaan tu masuk ke dalam hati. Masya Allah, ini kehebatan bahasa Quran. Kemudian apalagi kehebatan bahasa Quran yang agak berbeza juga, ada istilah tajwid dan makhraj dia, ada mat, ada dengung dia. Ini agak berbeza. Orang Arab tidak berdengung dia membaca berbahasa Arab, kan? Orang Arab tidak mengenal itu. Tetapi Quran, dia mempunyai cara baca dia sendiri. Ada mat dia, ada dengung dia, ada ikhfa dia, ada idgham dia, ada qalqalah dia. Itulah yang mendatangkan zauq, kenikmatan saat kita membaca ataupun saat mendengar. Kehebatan Al-Quran dari sisi sini, sampai-sampai orang yang tidak faham Quran pun boleh merasakan tuh.
Masya Allah. Orang yang tidak faham Quran pun boleh merasakan. Sebab apa? Dia disusun Allah Ta'ala dengan susunan bahasa yang sangat indah, yang sangat luar biasa. Itu yang pertama. Yang kedua, kedahsyatan susunan Al-Quran ini juga dari sisi bahasa. Seperti mana kita tahu, Al-Quran ini kan tidak diturunkan sekaligus. Dia diturunkan lebih kurang dalam masa tempoh selama 23 tahun. Satu surah itu tidak diturunkan sekaligus, tetapi diturunkan banyak kali sehingga kan sempurna satu surah. Seperti mana biasa saya sebut, seperti surah Al-Baqarah. Itu masa penurunan dia sangat lama. Lebih kurang selama 10 tahun. Masa penurunan surah Al-Baqarah. Tapi apa yang menarik, susunan dia dibuat Allah Ta'ala dalam Al-Quran, seolah-olah satu surah ini seolah-olah turun sekaligus. Padahal kadang-kadang penurunan satu ayat ni dengan ayat berikutnya, jarak dia begitu lama. Jarak dia begitu lama. Ada ayat yang lain atau surah yang lain yang turun di antara dua ayat ni. Contohlah, kita buat saja analogi. Katakanlah contoh ayat 30 sampai ayat 35 surah Al-Baqarah turun tahun ke, katalah ayat puasa lah paling mudah. Ayat puasa itu turun pada tahun kedua Hijrah. Ayat puasa turun tahun kedua Hijrah. Ayat berapa tu? 182. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam sampai seterusnya. Okey. Biasanya seperti mana disebut dalam satu riwayat, ayat itu turun kepada Nabi biasanya 5 ayat saja. Okay? Tidak banyak sekali turun. Biasanya 5 ayat. Katakanlah 5 ayat itu turun pada tahun kedua Hijrah. Baru ayat berikutnya, contohlah kita buat saja contoh, tahun kelima baru turun. So maknanya antara tahun ketiga sampai tahun kelima ni ada ayat yang lain turun kan? Tetapi bila kita membaca Quran, ayat yang turun tahun kedua dengan ayat yang turun tahun kelima seolah-olah itu turun sekaligus. Padahal dia turun secara terpisah-pisah. Disusun dengan susunan yang sangat sistematik. Dibuat Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Ini ketinggian dari sisi bahasa Al-Quran. Itu yang kedua. Yang ketiga, pemilihan kosakata. Jadi Allah Ta'ala dalam mendatangkan ayat-ayatnya, kosakata dia itu dipilih. Sehingga kan ulama mengatakan kalimah-kalimah yang ada di dalam Al-Quran itu telah dipilih Allah Ta'ala dengan pemilihan yang terbaik. Sehingga kan mereka berkata, وَلِهَذَا فَإِنَّ كِتَابَ اللَّهِ تَعَالَى لَا تُرَادِفُ فِي كَلِمَاتِهِ. Sehingga kan mereka mengatakan tidak ada kalimah-kalimah yang ada dalam Quran itu yang mutaradif, sinonim. Jadi walaupun nampak kita mungkin secara bahasa nampak macam sama terjemahan dia, tapi menurut ulama tidak ada yang mutaradif, tidak ada yang sinonim. Semua ada penekanan dia masing-masing. Contoh, ini ada didatangkan contoh seperti kalimat alhamdu dan asyukru. Alhamdu dan asyukru itu mungkin setengah ulama memandang, setengah orang memandang itu seperti sinonim. Alhamdu itu pujian, syukur ni asyukru, syukurlah, terima kasih. Biasanya syukur ini pun digambarkan dalam bentuk pujian kan. Maka biasanya dikatakan orang bersyukur apabila dia mengucapkan alhamdulillah kan. Tetapi penggunaan kata ini disebutkan oleh ulama ini berbeza. Berbeza penggunaan kata alhamdu dengan asyukru. Jadi dalam pemilihan setiap kosakata dia pun, lafaz dia, kalimah-kalimah dia ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ulama mengatakan seperti firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 152, kata Allah, "Fadhkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun." Kata Allah Taala, maka berzikirlah kamu kepadaku, ingatilah aku, kata Allah, azkurkum, niscaya aku akan menggantikan, washkuruli, dan bersyukurlah kepadaku, wala takfurun. Pada ayat ini ada kata syukur. Dan dalam Al-Quran juga berulang-ulang kata hamdun, alhamdu, yang bermakna pujian. Ini biasa diterjemah dengan sama. Maka kata ulama, walaqad dzakara ba'dul mufassirin annal kalimataini dzawata ma'nan wahid. Ada beberapa ulama tafsir memaknai kalimat asyukru dan alhamdu itu satu makna. Dibuat sinonim, sama. Wal muhakkikun, padahal sebenarnya zahabu ghairu hadzal mazhab. Sedangkan ulama-ulama muhakkikun mereka memandang tidak, berbeza antara alhamdu dengan asyukru. Wa idza kana min farqi bainal hamdi wasyukri. So perbezaan alhamdu dengan asyukru apa? Kata ulama, fa innal hamda yakunu bil lisan. Maka kalau disebut bahasa dia alhamdu, itu
bersyukur kepada Allah tetapi hanya melalui lisan. Kalau disebut alhamdu, itu bersyukur kepada Allah tapi guna lisan saja. Sebab tu biasa disebut alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah bin lisan, okay? Amma syukru, manakala kalau disebut syukur bahasa dia bukan alhamdu, fala yukhtassu bihil lisan wahdah. Itu bukan dengan lisan saja. Wa inna ma yakunu bil qalbi wal jawari, tetapi hati juga disertai anggota tubuh badan yang lain. Jadi kalau disebut alhamdu, itu hanya bersyukur kepada Allah menggunakan lisan. Mungkin disebut alhamdulillah, memuji Allah Ta'ala dengan lisan dia. Tetapi apabila disebutkan dengan asyukru, itu bersyukur kepada Allah bukan sekadar lisan saja, tetapi hati juga disertai anggota tubuh badan. Maka orang yang disebut bersyukur itu orang yang mempergunakan hati dia, lisan dia, semua anggota tubuh badan dia untuk melakukan perintah-perintah Allah dan meninggalkan segala tegahan-tegahan Allah SWT. Itulah yang disebut dengan yang disebut dengan asyukur ataupun bersyukur kepada Allah SWT. Itu perbezaan dia pertama, kata ulama. Wa hunaka farqun akhar. Ada lagi perbezaan yang lain. Wa huwa anna syukra la yakunu illa muqabilan ni'mah. Kalau disebut syukur mesti dia dapat nikmat dulu, baru disebut syukur. Disebut syukur kalau ada dapat nikmat. Manakala alhamdu yang bermakna pujian atau juga bersyukur kepada Allah, itu tidak semesti dapat nikmat. Tetapi memuji kita puji Allah bukan hanya kerana Allah bagi kita nikmat, tetapi kita memuji Allah kerana kesempurnaan Allah SWT. Jadi contoh macam ni, kita membaca alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Kita memuji Allah. Kenapa kita puji Allah? Kalau disebut alhamdu, itu bukan sekadar kerana Allah menghidupkan kita, memberi kita nikmat, bukan sekadar itu. Tetapi kita puji Allah Ta'ala kerana kesempurnaan Allah. Kalau mungkin boleh saya buat analogi begini. Kita tengok mungkin ada orang kaya, contoh. Dia tak bagi apa-apa pun dekat kita. Tapi tengok dia kaya sangat. Lalu dalam hati memuji dia. Masya Allah, kaya sungguh. Padahal dia tak ada bagi apa-apa pun pada kita. Itu disebut alhamdu. Kita memuji seseorang kerana kehebatan dia, kesempurnaan dia, tanpa dia memberi sesuatu apapun kepada kita. Maka yang disebut alhamdu itu kita memuji Allah kerana kesempurnaan Allah. Kalau disebut syukur, kita memuji Allah kerana Allah memberi sesuatu nikmat bagi kita. Contoh, Allah Ta'ala bagi kesihatan pada kita, lalu kesihatan yang Allah Ta'ala beri kita gunakan untuk kebaikan, itu nama dia syukur. Tetapi kalau kita memuji kesempurnaan sifat-sifat Allah, itu disebut dengan alhamdu. Itu pemilihan bahasa dia. Ada lagi contoh yang lain disebutkan. Antaranya dalam penggunaan huruf. Ini nampak ayat ni mirip. Cuba perhatikan surah Al-Baqarah ayat 136 dan surah Ali Imran ayat 84. Al-Baqarah 136 dan Ali Imran ayat 84. Bunyi ayat ni sangat-sangat mirip. Pada Al-Baqarah 136 kata Allah, "Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina." Dalam surah Ali Imran ayat 84 kata Allah, "Qul amanna billahi wa ma unzila alaina." Okey. Apa yang berbeza daripada dua ayat ni? Pada surah Al-Baqarah ayat 136, Allah Ta'ala menyebutkan qulu, kemudian di hujung dia tu unzila ilaina, disebut dengan ilaina. Manakala pada surah Ali Imran ayat 84, Allah Ta'ala sebut qul, kemudian di hujung ayat tu adalah wa ma unzila alaina. Al-Baqarah ilaina, Ali Imran alaina. Padahal ayat ni mirip-mirip. Kenapa dalam surah Al-Baqarah digunakan ilaina, manakala dalam surah Ali Imran digunakan alaina? Andai kata mungkin kita yang menulis buku, menulis Quran, atau hendak menulis menyatakan sesuatu yang sama dengan yang disebutkan pada ayat ini, saya ingat kita tidak akan bezakan mana ilaina, mana alaina. Sebab secara bahasa sama saja, kepada kami. Saya ingat kita akan tetap buat bahasa yang sama kan. Apatah lagi dalam bahasa Melayu tidak ada perkataan yang lain kan. Sekadar itu saja kan. Kalau bahasa Arab memang dia banyak pilihan dia kan. Ilaina kepada kami, alaina juga kepada kami. Okey.
Ada menarik. Kata ulama, pada surah Al-Baqarah digunakan huruf ila, ilaina. Kenapa? Hina makana al-khitabu lil ummah. Kerana khitaban ayat itu kepada umat. Jadi ilaina itu lebih umum penggunaannya kepada semua umat. Maka dikatakan qulu, katakanlah. Yang disuruh mengatakan itu siapa? Umat Nabi Muhammad, orang-orang beriman. Qulu, katakanlah, bentuk jamak. Amanna, kami beriman billahi, kepada Allah, wa ma unzila ilaina, dan terhadap Al-Quran yang diturunkan kepada kami. Maksud Al-Quran diturunkan kepada kita bukan kerana kita yang menerima, tetapi Al-Quran diturunkan Allah kepada Nabi Muhammad untuk disampaikan kepada kita. Maka digunakanlah dia ilaina. Manakala dalam surah Ali Imran digunakan alaina, sebab ayat itu dikhitabkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, katakanlah wahai Muhammad. Okey. Amanna billah, kami beriman kepada Allah, wa ma unzila alaina, dan terhadap Al-Quran yang diturunkan atas kami. Al-Quran itu digunakan ala dekat situ sebab Al-Quran ni hanya diturunkan kepada Nabi Muhammad, bukan pada kita. Jadi sampai ke tahap ini ketinggian bahasa Al-Quran, hatta dalam pemilihan ila dengan ala itu pun ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah kedalaman bahasa Al-Quran. Lagi-lagi macam kata Ar-Raumi tadi itu, kalau kita tidak sampai ke tahap ketinggian bahasa, kita agak sukar untuk menemukan keindahan ketinggian bahasa Al-Quran ni. Tetapi bagi mereka yang mendalam ilmu di dalam bidang bahasa, maka dia akan merasa takjub, merasa kagum dengan keindahan bahasa Al-Quran. Okay. Ada lagi contoh yang lain antara keindahan bahasa Al-Quran. Tadi dah berapa? 3 kan? Yang berikutnya ada disebut dengan Al-Hazfu Zikr. Ada kalanya Al-Hazfu ini maksudnya membuang, Al-Zikr maksudnya menyebutkan. Contoh, kita tengok contoh dia surah An-Nisa ayat 19. Tengok surah An-Nisa ayat 19. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha. Kata Allah Taala, hai orang-orang yang beriman, tidak halal bagi kamu mewarisi perempuan dengan jalan paksa. Okay. Tidak halal bagi kamu mewarisi perempuan dengan jalan paksa. Maksud ayatnya apa ni? Ini cerita tentang pada zaman dahulu. Jadi pada zaman dahulu, apabila contohnya seorang suami meninggal, istri dia itu diwariskan atau menjadi warisan kepada ahli waris, maka yang paling berhak kepada istri ini adalah adik-beradik atau ahli waris kepada suami dia yang dah meninggal tu. Maka jika sekiranya mereka ada di antara mereka yang hendak mengahwini dia, boleh dia kahwini. Dan sekiranya jika perempuan ini hendak berkahwin, mereka boleh larang. Jadi macam menjadi hak keluarga mereka lah. Bahaya kan kalau diamalkan sekarang ni kan? Itu yang berlaku zaman dulu. Maka Allah Ta'ala turunkan ayat ini, la yahillu lakum an tarithun nisaa karha. Tidak halal bagi kamu mewarisi perempuan dengan secara paksa, seperti yang digambarkan tadi. Apa yang menarik yang kita nak tengok dari bahasa ni? Ayat ni kan larangan. Ayat ni bentuk larangan. Sedangkan kalau kita tengok bentuk larangan dalam Al-Quran, itu Allah Ta'ala buat bahasa dia secara direct. Contohnya Allah Ta'ala sebut, la taqtulu auladakum, jangan bunuh anak kamu. Atau Allah Ta'ala kata, la taqrabuz zina, jangan kamu berzina. Atau Allah Ta'ala kata, la yaskhar qaumun min qaumin, janganlah sekumpulan orang merendahkan kumpulan yang lain, kaum yang lain. Bahasa dia itu direct. Tapi pada ayat ini digunakan la yahillu. Kenapa Allah Ta'ala tidak katakan la tarithun nisaa karha? Sepatutnya kalau ikutkan kebiasaan la nahiyah atau larangan dalam Al-Quran, itu digunakan bahasa dia sepatutnya ya ayyuhalladzina amanu la tarithun nisaa karha. Tapi pada ayat ni Allah tak buat begitu. Yang Allah Ta'ala buat adalah la yahillu lakum an tarithun nisaa karha. Ini lebih kurang sama seperti firman Allah yang terdapat dalam surah Al-Baqarah 229. Kata Allah,
wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataitumuhunna syai'ah. Ini ayat ini berbicara tentang mahar. Tidak halal bagi kamu untuk mengambil walaupun sedikit daripada mahar yang telah kamu beri kepada istrimu. Sebab mahar itu adalah hak milik istri. Ayat surah An-Nisa ayat 19 dan surah Al-Baqarah 229 ini redaksi dia, bunyi ayat dia lebih kurang sama. Sama-sama menggunakan la yahillu untuk melarang sesuatu. Muncul soalan, kenapa pada dua ayat ni Allah Ta'ala tidak membuat seperti pada biasanya? Yang mana biasanya Allah Ta'ala melarang itu secara mubasyarah, secara direct. Allah Ta'ala buat bahasa dia, jangan kamu berzina, jangan kamu minum arak, jangan kamu menzalimi anak yatim, jangan kamu membunuh orang. Tapi pada ini gunakan tidak halal bagi kamu. Ini dibahaskan ulama. Allah Ta'ala memilih ni sebab ini ada dua hal yang berbeza tentang apa yang dilarang. Okay? Ada dua hal yang berbeza. Jadi kata ulama macam ni, saya bacakan. Okay? Yazharu lana anna hadhihi al-kalimah innama taji'u bijanibil umur aw bijanibil qada'i allati kana an-nasu yazawalunaha duna ay yarau biha ba'san aw harjan. Amma ghairuha minal munhiyat fahiya umurun tanfiru minhi ittiba' aw yunkiruha al-'urf wal qatl waz zina wa aqlu malil yatim la yakiruha aqlun wa la yahilluha syar'un. Jadi macam ni. Allah Ta'ala mendatangkan perkataan la yahillu tadi seperti dalam surah An-Nisa. Sebab perbuatan ini adalah satu perbuatan yang dianggap oleh sebahagian orang baik. Ada sebahagian orang menganggap perbuatan itu tidak salah. Maka cara melarang dia Allah Ta'ala kata la yahillu, tidak halal. Allah Ta'ala tidak katakan la tarisun nisa'a karha, janganlah kamu mewarisi perempuan dengan cara paksa. Tetapi Allah Ta'ala gunakan la yahillu, tidak halal bagi kamu mewarisi perempuan dengan cara paksa. Sebab ada segolongan orang menyangka bahawa mereka melakukan memaksa perempuan itu diwarisi itu sah-sah saja, seperti mana yang berlaku pada zaman jahiliyah. Tetapi kalau seperti zina, membunuh, memakan harta anak yatim, menzalimi orang lain, dia buat bahasa dia direct. Sebab perbuatan ini berdasarkan tabiat dan akal manusia pun tidak diterima. Jadi fitrah manusia pun mengingkari itu. Sebab itu dibuat bahasa dia direct. Kan? Fitrah manusia zina itu pasti tidak baik. Kan? Fitrah manusia membunuh orang tu pasti tidak baik. Fitrah manusia menzalimi orang tu pasti tidak baik. Namun seperti kes yang tadi, seperti mengambil sedikit mahar yang sudah diserahkan kepada istri ataupun mewarisi perempuan dengan cara yang tidak baik seperti mana yang berlaku pada zaman jahiliyah. Apabila seorang suami meninggal, dia meninggalkan istri, maka istri dia itu akan menjadi hak milik ataupun di bawah kuasa adik-beradik dia atau ahli waris pada arwah suami dia. Itu ada yang menganggap itu tidak masalah. Maka Allah Ta'ala katakan la yahillu, itu tidak halal, tidak boleh. Jadi apabila ada seorang suami meninggal, dia meninggalkan istri dia itu tidak ada hak, tidak ada hak ahli keluarga dia untuk mengontrol istri dia. Maksudnya andai kata dia nak kahwin pun, maka keluarga arwah suami dia tidak perlu campur untuk menghalangi, untuk dan seterusnya lah. Tidak ada urusan mereka lagi. Habis masa iddah dia 4 bulan 10 hari, sudah dia boleh menentukan pilihan dia sendiri, tak perlu ikut campur lagi contoh mertua dia atau adik-beradik kepada suami dia. Tidak halal. Okey. Itu antara ketinggian bahasa Al-Quran. Ada lagi istilah dia disebutkan ketinggian bahasa Al-Quran ini at-taqdim wa ta'khir, mendahulukan dan mengakhirkan. Ada kalanya kata itu pada satu tempat didahulukan, ada kalanya tempat yang lain diakhirkan. Contohnya seperti kata al-jin dan al-ins. Kata al-jin dan al-ins dalam Al-Quran ada kalanya pada ayat tertentu jin didahulukan baru disebutkan al-ins. Ada kalanya pada ayat yang lain didahulukan ins dulu, manusia, baru al-jin. Ini bukanlah sesuatu yang kebetulan saja, tetapi dia adalah berdasarkan fakta, berdasarkan dia itu disusun bukan secara kebetulan, tetapi memang kerana hakikatnya begitu. Andai kata mungkin kita menulis, kita nak sebut jin dan manusia, mungkin kita tidaklah
mungkin kita tidaklah berfikir sangat jin dulukah manusia atau manusia dulu baru jin kan. Saya ingat kita janji ada di situ jin dan manusia, sudahlah selesai kan. Tetapi Al-Quran tidak. Al-Quran menulis itu sesuai dengan fakta. Okay? Baik, kita tengok pada surah Al-Isra ayat 88. Allah Ta'ala mendahulukan kata jin berbanding manusia. Kata Allah, "Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira." Pada ayat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mendahulukan al-ins dulu baru al-jin. Katakanlah Muhammad, jika sekiranya manusia, al-ins, wal jin, dan jin itu bekerja sama untuk mendatangkan seumpama Al-Quran, pastilah mereka tidak mampu, walaupun sebahagian mereka dengan sebahagian yang lain saling tolong menolong. Pada ayat ni Allah Ta'ala mendahulukan kata insan dulu, atau al-ins, manusia baru jin. Kenapa begitu? Adakah ini sesuatu yang kebetulan? Jawapan tidak. Kenapa didahulukan al-ins dekat sini? Sebab cabaran untuk mendatangkan tandingan Quran ni lebih ditekankan kepada manusia berbanding jin. Tapi ditekankan kepada manusia berbanding jin. Okay. Surah Al-Isra ayat 88. Okay. Didahulukan ins, manusia pada ayat itu berbanding jin kerana penekanan cabaran untuk mendatangkan tandingan Quran itu adalah kepada manusia, bukan kepada jin. Walaupun dikatakan pada ayat itu jin, tapi penekanan utama dia adalah kepada manusia, khususnya mereka yang ingkar pada ketika itu saat Al-Quran diturunkan. Atau dalam contoh lain dalam surah Ar-Rahman ayat 33, kata Allah Ta'ala, "Ya ma'syaral jinni wal ins, in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard la tanfudhuna illa bisultan." Pada ayat ini Allah Ta'ala mendahulukan jin dulu baru manusia. Kenapa begitu? Pada ayat Al-Isra 88 tadi manusia dulu baru jin. Sedangkan dalam Ar-Rahman ayat 33 Allah mendahulukan jin dulu baru manusia. Apakah ini kebetulan? Tidak, bukan sesuatu yang kebetulan. Kenapa pada ayat ini Allah Ta'ala dahulukan jin dulu baru manusia? Sebab jin itu lebih laju pergerakannya berbanding manusia. Pada ayat ini kan Allah Ta'ala mencabar, "Ya ma'syaral jinni wal ins", hai sekalian jin dan manusia, "ini istata'tum", jika kamu mampu, "antan fudu min aqtaris samawati wal ard fanfudu", kalau kamu sanggup untuk menembus sampai ke ketinggian langit itu, pergilah. Siapa agaknya manusia yang paling cepat bergerak? Jin atau manusia? Jin lah. Kita kalau berjalan memanglah kita Maka pada ayat ini Allah Ta'ala dahulukan jin kerana fakta dia begitu. Penekanan ayat itu begitu. Okay? Contoh yang lain dalam surah Az-Zariyat ayat 56, kata Allah, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Pada Az-Zariyat ayat 56 ni Allah Ta'ala juga mendahulukan jin dulu baru manusia. Ini bukan sesuatu yang kebetulan. Kenapa didahulukan jin dulu baru manusia? Sebab memang faktanya jin dulu dicipta baru manusia. Maka kata Allah, "Aku tidak mencipta jin dan manusia kecuali untuk beribadat." Memang faktanya jin itu lebih dahulu dicipta berbanding kita manusia. Mereka lebih dulu. Andai kata mungkin kita yang menulis ayat ni, saya ingat kita buat biasa saja, tidaklah menitik beratkan, mungkin kita akan tulis, aku tidak cipta manusia dan jin, kan? Saya ingat kita akan buat begitu. Tetapi Allah Ta'ala ada kalanya mendahulukan kata jin, ada kalanya mendahulukan kata insan. Ini satu contoh saja. Bukan sesuatu yang kebetulan, tetapi sesuai dengan fakta apa yang disebutkan pada ayat tersebut. Masya Allah, inilah ketinggian bahasa Al-Quran. Saya ingat kalau kita menulis buku, yang menjadi fokus kita satu saja, bagaimana idea kita itu dapat disampaikan pada orang lain. Kata apa yang kita pilih, kata apa dulu, baru kata apa dulu. Saya ingat kita tidaklah terlalu memperhatikannya. Tapi Masya Allah, Al-Quran amat sangat luar biasa. Sampai ke tahap itulah perhatian Al-Quran. Dan masih banyak lagi bentuk-bentuk yang lain keutamaan Al-Quran. Saya nak sampaikan sikit ni yang saya tengok di dalam satu kitab. Minggu lepas saya ada sampaikan sikit ni.
termasuklah Allah Ta'ala membuat ada keseimbangan kosakata dalam Al-Quran. Sama ada dia nanti yang kata yang berlawanan ataupun kata yang hampir semakna, dibuat Allah Ta'ala ada keseimbangan. Contoh, kata al-hayah dan al-maut. Al-hayah itu maksudnya hidup, antonim dia, lawan kata dia tentu al-maut, mati kan. Itu ternyata dalam Al-Quran masing-masing disebut Allah Ta'ala sebanyak 145 kali. Masya Allah kan. Kata al-hayah dengan al-maut, al-hayah itu hidup, al-maut itu maksudnya mati, itu Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran masing-masing sebanyak 145 kali. Ini Masya Allah. Kalau kita menulis, saya mau menulis tafsir tentang gender, kata gender saja dalam tesis saya tak pasti berapa kali kan? Padahal kita sudah menulis membahaskan tentang perbahasan tu. Saya menulis tafsir contohnya, saya tidak pernah tahu berapa kali kata tafsir dalam tulisan yang saya buat tu. Tahu saja tidak, apatah lagi nak membuat jumlah dia sama. Al-Quran Masya Allah menghadirkan keseimbangan kosakata, sehingga kan kata al-hayah yang bermaksud hidup dan al-maut yang bermaksud mati, Allah Ta'ala sebut jumlah dia sama, iaitu 145. Kemudian contoh yang lain, kata an-naf' yang bermaksud manfaat dan al-dar ataupun mudarat. Manfaat lawan kata dia kan mudarat. Itu disebutkan Allah Ta'ala dalam Quran 50 kali. Kata an-naf' manfaat 50, kata mudarat sebanyak 50 juga. Ini Masya Allah. Sama banyak. Balance. Jadi ini bukan sesuatu yang kebetulan, tetapi Masya Allah, inilah keagungan Al-Quran. Jadi bila diteliti, baru ditemukan. Zaman sahabat ini mereka tidaklah terlalu memperhatikan sampai ke tahap ni. Tapi orang yang datang kemudian mengkaji Quran sampai kosakata yang ada dalam Quran itu berapa kali terulang pun dikaji. Antaranya Ar-Raghib Al-Asfahani. Dalam Mufradat Al-Quran beliau menjelaskan, kata ni terulang sekian kali, kata ni terulang, sampai ada satu kitab dituliskan oleh ulama. Ini maksudnya al-adad, jumlah kata yang ada dalam Al-Quran, sampai dibahaskan. Ulama Nusantara yang banyak menulis ini juga adalah Quraisy Shihab. Quraisy Shihab beliau banyak menuliskan tentang hal ini juga. Masya Allah, mereka yang mengkaji secara mendalam tu menemukan. Andai kata ini tulisan manusia, saya ingat tak mungkin. Susah kita menulis satu buku, lalu kita menyebutkan kosakata yang seimbang jumlah dia dengan antonim dia. Susah kan? Susah. Saya ingat kalau manusia tidak akan mampu. Ini menunjukkan bahawa Quran itu datang daripada Allah Ta'ala. Begitu juga kata al-har dengan al-barat. Al-har itu maksudnya panas, al-barat maksudnya sejuk. Itu disebutkan Allah Ta'ala 4 kali. Al-har sebanyak 4 kali, al-barat 4 kali juga, panas dan sejuk. Masya Allah, seimbang dibuat Allah SWT. Jadi bila kita tengok contoh-contoh ni, kita akan berfikir ini bukan sesuatu yang kebetulan. Andai kata satu kosakata saja, mungkin masih kita boleh mengatakan ini kebetulan kot. Tetapi bila dah banyak kata begitu, ini bukan sesuatu yang kebetulan. Inilah ketinggian Al-Quran yang tidak dimiliki mana-mana kitab selain daripada Al-Quran. Contoh lain juga disebutkan oleh beliau adalah kata as-salihat, yang mana lawan kata dia as-sayyiat. Salihat itu kan baik maksudnya, sayyiat maksudnya adalah buruk. Itu disebutkan Allah Ta'ala dalam Quran 167 kali. As-salihat 167, as-sayyiat 167. Ini bukan sesuatu yang kebetulan juga. Insya Allah, ini ketinggian bahasa Al-Quran. Dan masih sangat banyak lagi contoh-contoh yang lain yang telah dikaji oleh ulama. Sangat banyak. Nanti kalau membeli buku tentang hal ini, nanti boleh tengok di situ semua. Ini sudah dituliskan oleh ulama buku dia. Mereka mengkaji sampai ke kosakata yang dipilih Allah Ta'ala dalam Quran. Berapa kali diulang kata ni, berapa kali diulang kata ni. Masya Allah, ini sesuatu yang amat sangat luar biasa. Saya sudah pernah juga menyampaikan bagaimana tentang perhitungan Al-Quran tentang hari juga. Seperti mana kisah Ashabul Kahfi itu juga Masya Allah, itu mukjizat Al-Quran yang sangat luar biasa. Bagaimana Al-Quran dapat menjelaskan secara jelas. Kalau ikutkan berdasarkan hitungan matahari, Ashabul Kahfi tinggal dalam gua itu 300 tahun.
Sedangkan kalau diikutkan hitungan berdasarkan bulan, yang dihitung berdasarkan bulan adalah 309 tahun. Orang ahlul kitab biasa mereka menghitung bulan itu berdasarkan matahari. Maka macam kita Januari, Februari, Mac sampai seterusnya itu berdasarkan matahari. Manakala bulan hijrah yang sejak dahulu lagi sudah digunakan orang Arab, itu dihitung berdasarkan bulan. Maka kata Allah, kalau dihitung berdasarkan peredaran matahari ini, Ashabul Kahfi itu tidur dalam gua 300 tahun. Tetapi kalau diikutkan berdasarkan hitungan bulan, itu 309 tahun. Itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Ini kan muncul soalan, kenapa boleh begitu? Zaman sahabat ini tidak terlalu dibahaskan. Tapi orang yang datang kemudian yang sudah mengkaji lebih mendalam lagi, ternyata mereka menemukan ada perbezaan jumlah hari, bulan yang dihitung berdasarkan matahari dan hitungan hari dalam satu bulan berdasarkan bulan. Beza dia dalam satu tahun itu mencapai 11 hari, lebih kurang 11 hari. So 11 kali 300 lah. Jumlah dia nanti lebih kurang betul-betul tepat 9 tahun. Maka apabila Allah Ta'ala sebut 309 tahun, itu adalah hitungan yang amat sangat tepat. Tak mungkin kalau Quran itu buatan manusia, apatah lagi dituduhkan buatan Nabi Muhammad SAW, yang mana baginda SAW bukanlah seorang yang ahli dalam bidang menulis, bukanlah seorang yang ahli dalam bidang membaca. Maka Al-Quran itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masih banyak sisi-sisi yang lain lagi. Saya sengaja tidak menjelaskan itu semua sebab pendekatan dia dari sisi ilmu balaghah banyak juga dibahaskan. Kalau kita tidak pernah belajar ilmu balaghah, nanti susah untuk memahami istilah-istilah yang disebutkan ulama. Yang pasti Masya Allah, Al-Quran itu dari sisi bahasa, di situ terdapat kemukjizatan yang amat sangat luar biasa. Sebab itulah orang kita pun yang tidak faham Quran boleh merasakan kenikmatan saat mendengar bacaan Quran, kan? Apatah lagi kalau qari itu yang membaca Al-Quran, Masya Allah, kan? Hidup hati manusia hanya dengan mendengar Al-Quran itu saja. Okay? Baik, itu kemukjizatan Al-Quran kita tengok sekilas daripada sisi bahasa dia. Okay? Baik, kita lihat pula kemukjizatan Al-Quran dari sisi yang lain. Antaranya adalah dari sisi perkara-perkara yang gaib. Jadi salah satu kemukjizatan Al-Quran yang disebutkan ulama adalah daripada Al-Amrul Ghaibiyah. Al-Quran itu dapat bercerita tentang perkara-perkara yang gaib. Okay. Okay. Al-akhbarul ghaibiyah al-waridah fil Qur'ani thalathatu anwa'. Khabar-khabar yang gaib dalam Al-Quran itu boleh kita bahagikan kepada 3 bahagian. Ini kemukjizatan Al-Quran. Yang pertama, perkara yang gaib itu yang berlaku pada zaman dahulu, jauh sebelum Al-Quran diturunkan. Al-Quran dapat bercerita tentang hal itu. Yang kedua, perkara yang gaib itu berlaku pada zaman penurunan Al-Quran, tetapi Nabi tidak ada di dekat mereka saat peristiwa itu berlaku, tapi Nabi boleh bagi tahu. Yang ketiga, perkara yang gaib ini sesuatu yang akan berlaku jauh masa dia daripada Nabi SAW. Ini semua dapat diceritakan Al-Quran. Okay? Baik, kita tengok yang pertama dulu. Al-akhbarul ghaibiyah al-madiyah. Kita lihat khabar-khabar yang Allah Ta'ala ceritakan tentang perkara yang gaib, apa yang berlaku pada masa dahulu. Wahiyal akhbarul lati tahaddathat anil umamil madiyah wal anbiya'is sabiqina alaihimussalam. Mana itu khabar-khabar yang berlaku pada zaman dahulu, khabar yang gaib yang disebut dalam Quran yang berlaku pada zaman dahulu, seperti mana ayat-ayat yang bercerita tentang nabi-nabi terdahulu, orang-orang terdahulu, umat-umat mereka, kan? Quran bercerita tentang Nabi Adam, Nabi Nuh alaihi salam dan nabi-nabi seterusnya yang jauh jarak mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dapat bercerita bahkan yang lebih jauh daripada itu lagi, penciptaan manusia dapat diceritakan Al-Quran. Padahal pada ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukanlah seorang yang membaca berita itu daripada buku tertentu atau daripada mana-mana, tetapi datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Wadhalika li'adami talaqqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hadhil akhbar an ahadin min al-bashar. Cerita-cerita ini yang wujud dalam Al-Quran bukanlah Nabi talaqqikan daripada siapa-siapa.
Bukanlah Nabi belajar daripada siapa-siapa. Agak berbeza mungkin dengan orang sekarang. Kita tahu berita hari ini, kita tahu cerita ataupun sirah khabar. Kita biasanya apabila kita belajar, apabila kita membaca. Nabi tidaklah belajar kepada siapa-siapa. Walam yaqra'ha fi kitabin, dan Nabi bukan juga menemukan khabar itu dengan membaca satu buku, sebab Nabi tak pandai baca, kan? Okey. So daripada mana? An tariqil wahyi. Ini dapat daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Okey. Contohnya Allah Taala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 48. Kata Allah Taala, "Wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idzal lartabal mubtilun." Dalam surah Al-Ankabut tu Allah Taala menceritakan beberapa kisah para nabi. Ada kisah Nabi Ibrahim, ada kisah Nabi Isa, ada kisah Nabi Hud, ada kisah Nabi Saleh, ada diceritakan dalam surah Al-Ankabut. Selepas tu kata Allah Taala, "Wa ma kunta tatslu min qablih." Engkau Muhammad bukanlah membaca berita-berita ini, khabar-khabar ini sebelum, tak ada engkau baca sebelum ni, kata Allah Taala. Daripada satu, wala takhutuhu biyaminik, dan juga bukan kau tulis dengan tanganmu berita itu. Kalau sekiranya keadaannya begitu, maka orang-orang kafir itu pasti akan semakin ingkar dengan Al-Quran. So apa yang ada dalam Al-Quran, berita-berita, kisah-kisah terdahulu yang ada dalam Quran, bukanlah hasil bacaan Nabi dan bukanlah hasil tulisan tangan Rasulullah SAW, tetapi adalah yang langsung datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita, kalau contoh kita hendak menulis buku, mampukah kita menceritakan suatu kisah, suatu peristiwa yang berlaku tanpa rujukan? Tak akan mampu. Macam mana kita nak bercerita tanpa rujukan, kan? Tak mungkin. Tapi Quran, Masya Allah, Nabi tak pernah merujuk mana-mana buku, belajar dengan siapa-siapa, tapi cerita itu ada dalam Quran. Malah cerita yang ada dalam Al-Quran itu datang untuk meluruskan apa yang sudah diketahui sebahagian oleh orang-orang ahli kitab sebelum. Maka sehingga akan kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Nahnu naqussu alaika naba'ahum bilhaq." Kami akan kisahkan kepada Muhammad cerita tentang mereka dengan cara yang hak, dengan versi yang terbaik. So maknanya apa? Apa yang mungkin cerita itu diketahui oleh ahli kitab sebelum, tapi cerita yang mereka tahu itu ada yang salah. Maka Quran itu datang untuk meluruskan lagi sebahagian kisah-kisah yang diketahui ahli kitab sebelum, tetapi pengetahuan mereka itu adalah salah. Okey. Itu kehebatan Al-Quran. Kemudian termasuk juga contoh lain, ayat yang lain Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran ayat 44. Kata Allah Ta'ala, "Dzalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yakhtasimun." Ayat ini menceritakan sebelumnya kisah Maryam alaihassalam, okay? Saat kelahiran Maryam. Kata Allah Ta'ala, cerita tentang Maryam itu min amba'il ghaib, adalah berita-berita yang gaib. Sebab peristiwa itu jauh berlaku sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuhihi ilaik, yang kami wahyukan kepadamu. Lalu kata Allah Ta'ala, "Wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyum yakfulu Maryam." Kamu Muhammad tidak ada bersama mereka saat mereka mengundi dengan melemparkan pena ataupun pen untuk siapa yang menjaga Maryam. Jadi apabila Maryam itu lahir, itu dibuat undian siapa yang menjaga dia. Sebab itulah pada akhirnya yang menjaga Maryam ni adalah Zakaria. Kata Allah Ta'ala, saat peristiwa itu berlaku, kamu tak ada di antara mereka Muhammad. Engkau dapat menceritakan kisah itu dan wujud dalam Al-Quran kerana kami wahyukan kepadamu. Ini Masya Allah, kehebatan Al-Quran. Dia mampu menceritakan perkara yang gaib jauh berlaku zaman dulu, tanpa membaca buku, tanpa belajar dengan siapa-siapa. Masya Allah, ini luar biasa. Dan ini bukan mengarang pula. Kalau manusia mungkin dia buat begitu, pasti dia mengarang berita yang tak betul, kan, cerita yang tak betul. Quran, apa yang diceritakan ini adalah betul, okay? Satu ayat lagi tentang ini dalam surah Hud, Allah Ta'ala sebut ayat 49. Kata Allah, "Dzalika min amba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada." Apabila Allah Ta'ala sudah menceritakan kisah ini dalam Quran, dalam surah Hud, kata Allah, tilka, yang demikian itu, min amba'il ghaibi nuhihi ilaik, itu adalah berita-berita yang gaib yang kami wahyukan kepadamu.
Wa ma kunta ta'lamuha anta wa la qaumuka min qabli hada. Kamu dan kaummu pun tak tahu cerita ini sebelumnya, kata Nabi. Ini salah satu bukti bahawa Al-Quran itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemukjizatan Al-Quran. Nabi sebelum tak pernah tahu, kaum Nabi, orang-orang Arab jahiliyah ketika itu pun tak pernah tahu, tiba-tiba Al-Quran datang bercerita. Kan? Masya Allah. Inilah kemukjizatan Al-Quran dari sisi akhbarul ghaibiyah, khabar tentang perkara-perkara yang gaib. Al-Quran dapat menceritakan perkara yang gaib yang sudah berlaku jauh dulu. Okay. Baik, sekarang ni kita tengok pula jenis yang kedua. Perkara yang gaib yang berlaku pada zaman Rasulullah, Quran dapat ceritakan padahal Nabi tak dengar pun masa peristiwa itu berlaku. Nabi tak ada di hadapan mereka. Okay. Contohnya apa? Contohnya tentang orang-orang munafik. Okay. Contohnya tentang orang-orang munafik. Kana al-kuffaru yaqulu ba'duhum li ba'din. Jadi orang kafir itu dulu itu suka membuli Rasul dan orang-orang beriman dari belakang. Tidak langsung. Mereka suka membuli. Jadi kalau mereka itu berjumpa, yang mereka katakan, mereka ini suka menggibah Rasul dan orang-orang beriman. Apabila Nabi lalu ataupun orang-orang beriman berlalu di hadapan mereka, mereka akan berkata, "Ikhfidu aswatakum hatta la yasma'ukum ilahu Muhammad." Rendahkan suara kamu supaya Tuhan Muhammad tidak mendengar apa yang kamu sebut, kata orang munafik. Jadi orang munafik ini kalau berbisik sesama mereka, memburuk-burukkan Nabi dan orang beriman, mereka tu kata kepada kawan, perlahankan sikit suara supaya Tuhan Muhammad tak dengar apa yang kamu sebut. Peristiwa ini kan Nabi tak ada di hadapan mereka, maknanya gaib. Tapi apa kata Allah Ta'ala dalam Quran? Allah Ta'ala langsung menurunkan ayat, yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u innallaha mukhrijum ma tahdharun. Dalam surah At-Taubah ayat 64. Kata Allah, orang-orang munafik itu takut kalau diturunkan satu surah yang menceritakan apa yang ada dalam hati mereka. Sangat takut. Maka orang munafik ni kalau mereka datang ke majlis Rasulullah pun tangan tu sentiasa dekat di telinga. Jangan sampai keluar kata mu terus tutup. Sebab dia takut munafik. Takut sungguh dia. Okay? Lalu kata Allah Ta'ala, "Qul istahzi'u." Hai orang-orang munafik, katakan kepada mereka Muhammad, teruslah perlekehkan orang beriman, teruslah perlekehkan agama Allah. Allah Ta'ala akan memberitahu apa yang ada, apa yang kamu takuti itu. Allah Ta'ala terus akan menceritakan tentang perihal kamu, tentang orang-orang munafik ni. Maka Nabi SAW pun tahu tentang orang munafik ni melalui siapa? Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dalam Al-Quran Allah Ta'ala menceritakan tentang ciri-ciri orang munafik. Bahkan sampai Allah Ta'ala datangkan satu surah tentang orang munafik. Perkara itu berlaku pada zaman Nabi, tetapi Nabi tidak ada di hadapan mereka saat mereka lakukan itu, tapi Quran menceritakan itu. Sehingga kan Allah Ta'ala tahu. Sehingga kan orang-orang beriman dan Nabi SAW pun tahu. Ini disebut dengan perkara yang gaib yang berlaku pada zaman Rasulullah SAW. Okay? Baik, yang jenis ketiga adalah al-akhbarul ghaibiyah an umuril mustaqbalah. Quran juga berbicara tentang perkara-perkara yang gaib, tetapi masih akan berlaku masa yang akan datang. Okay? Berlaku masa yang akan datang. Contohnya mana Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran? Contohnya dalam surah Al-Qamar ayat 45. Sayuhzamul jam'u wa yuwallunad dubur. Kata Allah Ta'ala, kumpulan itu akan dibinasakan dan mereka akan lari ke belakang. Ini maksudnya cerita ini adalah cerita nanti apabila peperangan Badar. Okay? Surah Al-Qamar ini adalah surah Makkiyah kan? Surah Makkiyah. Ketika mana Rasulullah SAW masih di Makkah itu kan tidak ada peperangan. Tidak ada peperangan. Tetapi Allah sudah menurunkan ayat memberitahu apa yang akan berlaku nanti saat peperangan Badar. Bahawa mereka akan dibinasakan, mereka akan kalah.
Maka kata Aisyah radhiyallahu taala anha, wa qad nazalat hadhihi al-ayah wa Aisyah radhiyallahu taala anha bi Makkah. Ayat ini turun, Aisyah radhiyallahu taala anha masih di Makkah lagi. So ayat ini turun masih di Makkah lagi, sedangkan peperangan terjadi selepas hijrah ke Madinah. So ini maknanya Al-Quran dapat memberitahu sesuatu yang masih akan berlaku fil mustaqbal, masa yang akan datang. Okay? Begitu juga tentang kisah peperangan Rum dan Parsi yang Allah Ta'ala ceritakan dalam kisah dalam surah Ar-Rum kan. Kata Allah Ta'ala, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Ini Allah Ta'ala menceritakan tentang kisah penguasa terbesar dunia pada ketika itu, yaitu Rum dengan Parsi kan. Kata Allah Ta'ala, ghulibatir Rum, Rum dikalahkan, tetapi selepas itu mereka akan menang beberapa tahun selepas itu, kata Allah. Jadi kisah ini diceritakan ketika mana peperangan pertama berlaku antara Parsi dengan Rum. Pertama dimenangkan oleh Parsi. Lalu mereka berkata kepada orang-orang Islam, tuh kamu kata mereka ahlul kitab, dapat kitab daripada Tuhan, tapi mereka kalah. Kalau mereka saja kalah, apatah lagi kamu, kata orang-orang Parsi. Maka Allah Ta'ala bagi tahu beberapa tahun akan datang, bin isnin kata setengah ulama itu antara 7 sampai 9 tahun mereka akan kalah. Dan Masya Allah, apa yang Allah Ta'ala sebut ini memang betul-betul terbukti. Akhirnya Parsi dikalahkan oleh Rum. Masya Allah, Parsi ini mereka pada ketika itu daripada kalangan orang-orang Majusi, mereka penyembah api, sedangkan orang Rum ni biasa daripada Kristian lah kan. Apalagi contoh tentang sesuatu yang diberitahu Al-Quran tetapi masih lagi nanti, seperti kisah Abu Lahab. Kata Allah, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Ini perkara yang gaib, nanti dia akan masuk ke dalam api neraka. Begitu juga seperti ayat-ayat yang berbicara tentang hari kiamat, ayat-ayat yang bercerita tentang syurga, ayat-ayat yang bercerita tentang neraka. So ini semua adalah bahagian daripada kemukjizatan Al-Quran, daripada al-akhbarul ghaibiyah, khabar-khabar yang gaib. Jadi salah satu kehebatan, keunggulan, kemukjizatan Al-Quran yang tak dapat ditanding oleh siapa-siapa pun, mampu menceritakan apa yang sudah berlaku pada zaman dahulu jauh, padahal dia perkara yang gaib. Mampu menceritakan perkara yang gaib yang berlaku pada masa Rasulullah, mampu menceritakan perkara yang gaib pada masa yang akan datang, masih jauh masa dia lagi. Ini Masya Allah. Jadi kitab Al-Quran itu adalah kitab yang menceritakan masa dahulu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Maka tidak salah apabila Quran itu menjadi kitab panduan hidup sepanjang zaman. Okay? Al-Quran itu adalah kitab panduan sepanjang zaman. Maka ada ungkapan mengatakan Quran itu salih li kulli zamanin wa makan. Quran itu sesuai untuk di mana tempat saja dan bila-bila masa, sentiasa sesuai. Maka kalau ada orang mengatakan Quran dah tak sesuai dah sekarang ni, dia yang tak sesuai, itu bukan Quran yang tak sesuai. Quran itu sentiasa mampu menjawab tantangan zaman, cabaran-cabaran zaman, dia terus mampu. Maka apa yang berlaku pada zaman ini pun itu sentiasa ada perspektif Al-Quran. Bagi mereka yang menggali secara mendalam Al-Quran, sentiasa akan menemukan bagaimana pandangan Al-Quran, bagaimana perspektif Al-Quran tentang hal tersebut. Maka tidak mengherankan perkara ekonomi contohnya, Quran berbicara, politik, Quran berbicara, sosial, Quran berbicara, individu seseorang berbicara, jenayah berbicara, semua dibicarakan dalam Al-Quran. Okay? Tetapi ini tentu hanya didapatkan oleh orang-orang yang mendalam ilmu pengetahuan dia. Kalau orang-orang yang biasa-biasa saja, tentu tidak menemukan hal ini. Okay? Baik, kita teruskan. Itu dah berapa? Dah 2 kan? Pertama tadi kemukjizatan Al-Quran daripada sisi bahasa. Yang kedua kemukjizatan Al-Quran daripada sisi perkara-perkara yang gaib. Baik, yang seterusnya adalah kemukjizatan Al-Quran daripada sisi ilmi, sains. Okay? Ini ada perbahasan di kalangan ulama. Ikhtalafat kalimatul ulama qadiman wa hadithan fi hadhihi al-qadiyah. Tentang kemukjizatan Al-Quran daripada sisi sains dia ni, itu berbeza ulama.
Berbeza ulama. Fadhahaba ba'duhum ila anna al-Quran laysa mu'jizatan ilmiah. Ada ulama mengatakan Quran itu tidak ada mukjizat dari sisi sains dia. Ini golongan pertama. Ada yang lain pula mengatakan ada. Antara ulama yang mengatakan tidak ada kemukjizat Al-Quran itu tidak mempunyai mukjizat daripada sisi sains. Mereka berdalil dengan banyak ayat Al-Quran. Antaranya ada disebutkan Allah Ta'ala dalam Al-Quran bahawa segala sesuatu telah Allah Ta'ala jelaskan dalam Al-Quran. So maknanya termasuklah perkara-perkara sains kan. Namun ada yang menolak. Ulama yang menolak adanya mukjizat daripada sisi sains adalah seperti Imam Asy-Syatibi. Imam Asy-Syatibi, Muhammad Husin Al-Zahabi, ada Syekh Muhammad Shaltut nama dia. Ini antara ulama-ulama yang mengatakan tidak ada kemukjizatan Al-Quran daripada sisi sains dia. Ulama yang mengatakan ada pula antaranya adalah seperti ulama Al-Ghazali, Imam Fakhruddin Ar-Razi, Imam As-Suyuti, Syekh Muhammad Abduh, Rashid Ridha, anak murid dia, termasuk Syekh Sadiq Ar-Rafi'i nama dia, dan yang paling akhir sekali Tantawi Jauhari. Sehingga kan ada tafsir Al-Jauhar itu karangan Syekh Tantawi. Isi dia semua pendekatan sains. Jadi kalau baca tafsir beliau tu macam membaca buku sains. Jadi ayat Quran tu ditafsirkan dia dengan pendekatan sains. Dia seorang doktor perubatan. Jadi dia tafsirkan tu. Saya pernah membaca tafsir beliau, tapi saya pening. Kenapa? Saya tidak faham sains kan. So bila dia cerita tu saya tak faham. Dia bercerita tentang sesuatu yang saya tak faham. Bila dia bercerita tentang bagaimana proses janin sampai lahir nanti proses penciptaan manusia, Masya Allah panjang sungguh, banyak istilah-istilah dia yang hanya orang yang di bidang itu sajalah yang faham kan. Saya yang tidak di bidang situ tidak faham. So bagaimana tentang kemukjizatan Al-Quran dari sisi sains ni? Ulama secara umumnya pendapat yang paling kuat dapat diterima tetapi mesti tertakluk kepada beberapa syarat. Okay? Jadi tidak boleh serta-merta ditafsirkan Quran dengan pendekatan sains kecuali dia terpenuhi beberapa syarat. Okay? Ada beberapa syarat dia. Yang pertama, muwafaqatul lughah, mesti sesuai dengan bahasa. Jangan sampai dia mentafsirkan ayat itu dengan pendekatan sains, tapi bila kita tengok secara bahasa Quran pun bertentangan dengan apa yang disebut. Tidak sesuai dengan bahasa Arab. Jadi mesti sesuai dengan bahasa. Okay? Itu syarat yang pertama. Yang kedua, adamu mukhalafati sahihil ma'thur 'anir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh pentafsiran itu bercanggah dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Jangan sampai nanti dia menentang hadis Nabi yang sahih. Itu tidak boleh. Okey, kemudian tidak boleh pentafsiran dia itu hanya sekadar untuk mencapai keinginan ataupun kepentingan dia. Sebab dia ada kepentingan, dia buat begitu. Itu tidak boleh. Selama mana syarat-syarat ini terpenuhi, maka insya-Allah tafsir ataupun melihat kemukjizatan Al-Quran dari sisi ilm, daripada sisi sains itu adalah diharuskan. Mana contoh-contoh dia dalam Al-Quran? Sangat banyak. Sangat banyak, dan ini sudah sangat banyak dikaji oleh orang. Contohnya mana? Dalam Al-Quran. Quran ada berbicara tentang matahari. Quran ada berbicara tentang gunung. Contoh Quran sebut wal jibala autada. Dan kami jadikan gunung itu sebagai pasak dia. Pasak kepada bumi. Pada zaman dahulu mungkin mereka tidak terlalu berfikir bagaimana kajian tentang gunung. Ternyata apabila orang mengkaji tentang gunung, gunung itu ternyata lebih dalam ke dalam bumi daripada yang keluar. Maka tidak salah apabila Allah Ta'ala sebut wal jibala autada. Ada cerita tentang an-nakhlah, tentang kurma kan? Contoh seperti cerita Maryam, wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati tusaqitu 'alaika rutban janiyya. Ada disebutkan dekat situ kurma rutab, kurma yang masih basah. Ternyata apabila dikaji, kurma rutab itu amat sesuai, amat baik kepada orang-orang yang sedang mengandung. Ini orang-orang yang ada kepakaran dalam bidang situlah yang akan menemukannya. Kalau kita tengok ayat ini, Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala perintahkan kepada Maryam supaya dia goncangkan pokok kurma tu
maka kata Allah tusakit alaika rutuban jania, nanti akan jatuh kepada engkau kurma-kurma yang rutab. Kurma rutab ni maksudnya kurma yang masih basah, yang belum kering. Harga dia mungkin lebih mahal kurma rutab ni. Kalau dia masih kering nama dia rutab. Kalau masih basah nama dia rutab. Kalau sudah kering nama dia tamar. Jadi rutab ni biasa warna dia kuning. Tapi kadang-kadang kalau dibeli ni tak dimasukkan peti ais, dia busuk. Okay. Jadi kalau beli mesti masukkan peti ais. Okay. Tapi sekarang ni di Nusantara ni kita dah mudah dah membeli kurma rutab, dah ada dijual sini. Dan itu mereka tanam bukan dari Arab, dia tanam sini saja. Saya kenal salah seorang pengusaha kurma, dia punya kebun kurma tak tahulah berapa ekar, beribu-ribu kot. Sampai mereka dah jual, dia dah menjual kurma rutab dah. Sama macam yang dibeli dekat sana tu, kuning. Tapi harga dia agak mahal sikit lah. Dia belajar dekat Thailand, dari Indonesia. Tapi dia belajar dari Thailand. Thailand tu pun dah ada. Thailand pun dah banyak. Dekat Indonesia pun dah ada. Dia belajar daripada Thailand. Mereka tu dah buka banyak lah. Dia dah macam tanam sawit dah dia sekarang. Jadi mungkin nanti suatu masa kita tak perlu kurma daripada Arab lagi kan. Orang Nusantara pun dah pandai menanam kurma. Jadi saya dengar-dengar cerita dia, kenapa selama ni kita tanam kurma tu tak hidup? Rupa-rupa dia kata adapun ditanam tak ada buah, rupa-rupanya yang ditanam tu jantan terus, dia kata. Saya pun tak pastilah. Orang Thailand ni kan dia pakar pertanian, dia hebat kan. Jadi Masya Allah sekarang tu dah macam sawit dah. Saya tengok dia pengusaha bidang tu, mereka buat dulu, lepas tu jual. Jadi macam jual kebun sawit lagi dia. Jadi mereka tu ke supermarket dia dah hantar kurma tu. Kurma rutab. Jadi yang saya sebut ni dekat Riau, dia pengusahanya. Dekat Riau. Tapi dia bukan buat di Riau saja, dah banyak tempat dia buat dah. Dia belajar daripada Thailand. So saya ingat nanti di Nusantara ni dia akan sebab dia dah, saya ingat beribu-ribu ekar mereka buat sekarang kebun kurma tu. Silap-silap nanti dah kalah sawit dia buat tu. Sebab harga dia pun saya tengok mahal. Kurma rutab tu mahal dia jual. Memang kita beli di Madinah pun rutab tu lebih mahal daripada yang kering tu kan. Dan itu sangat bagus. Maka apabila Allah Ta'ala sebutkan sebutkan tentang Maryam, yang mana saat dia sudah hamil besar. Maryam ni kan hamil besar, kemudian dia kan perlu agak mengasingkan diri sebab orang-orang menuduh dia yang macam-macam. Maka Allah Ta'ala kata, wahai Maryam, goncangkan pokok kurma tu, nanti akan jatuh kepada kamu rutab. Ayat ni sebenarnya Masya Allah luar biasa. Satu, perintah Allah Ta'ala tu macam tak logik. Kenapa? Orang hamil besar disuruh untuk mengoncangkan pokok kurma. Pokok kurma tu kan kuat. Dan bagaimana pula kurma rutab boleh jatuh? Kalau kurma kering jatuh biasa. Sama kalau kita analogi dia, disuruh untuk mengoncangkan pokok kelapa, jatuh nanti kelapa muda. Mungkin tak? Rasanya tak mungkin kan? Tapi Allah Ta'ala nak ajarkan, kita nak dapat sesuatu tetap usaha. Usahalah. Yang membuat dia tu jatuh, yang muda kah, yang tua kah, adalah Allah SWT. Allah Ta'ala sebut dekat sini rutab. Ternyata apabila dikaji, saya tak pandai menceritakan kajian dia. Sebab orang sains yang paling tepat menceritakan, ternyata sangat bagus kepada orang-orang yang mengandung. Masya Allah. Dan masih sangat banyak contoh-contoh dia yang lain dalam Al-Quran yang sudah dikaji, ternyata ditemukan kesesuaian apa yang disebutkan Allah Ta'ala dalam Al-Quran dan apa yang ditemukan oleh pakar-pakar sains hari ini. Jadi Masya Allah, ini menunjukkan kepada kita bahawa Al-Quran ini adalah kitab yang amat luar biasa, yang datang daripada Allah, kitab yang penuh dengan kemukjizatan dia. Okay? Contoh dalam dalam ekonomi, contoh transaksi, itu banyak semua diceritakan Allah Ta'ala dalam Quran kan. Tentang bumi, tentang matahari, tentang bulan, sangat banyak diceritakan Allah Ta'ala. Bagaimana peredaran matahari, bagaimana peredaran bulan, sehingga kan mereka tidak pernah bertembung. Itu diceritakan Allah. Wasyamsu tajri li mustaqarri laha dzalika taqdirul aziz alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim. Allah Ta'ala menjelaskan dua hal yang berbeza. Kalau wasyamsu tajri li mustaqarri laha, kata Allah matahari itu dia akan terus beredar di orbit dia. Sehingga kan matahari tidak pernah kecil, tidak pernah besar. Dia begitu setiap hari. Tetapi bulan kata Allah, wal qamar qaddarnahu manazil, ada manazil dia.
manazil, ada tempat-tempat tertentu, hatta ada kal urjunil qadim, sehingga kan bulan itu nanti pada akhir bulan dia kembali seperti tandan kurma saja, dah mengecil. Kecil, besar, selepas itu kecil sampai semakin hilang, muncul lagi begitu. Matahari tidak begitu, setiap hari dia penuh datang. Andai kata matahari datang macam bulan, susah kita kan. Dan itu Masya Allah, Allah Ta'ala ceritakan. Kenapa Quran boleh menceritakan ini semua? Sebab Quran ini datang daripada Allah yang mencipta seluruh alam semesta. Maka tidak pelik sebenarnya ketika mana ditemukan kesesuaian teori sains dengan apa yang ada dalam Quran. Memang tidak pelik. Sebab apa yang dikaji oleh pakar-pakar sains itu juga adalah alam ini ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Jadi tidak akan bertentangan. Alam ini Allah Ta'ala yang mencipta, yang mereka kaji juga alam, pastilah akan mendapatkan hasil yang. Namun walaupun begitu, Quran ini bukanlah kitab sains. Itu perlu kita tahu. Quran ini bukan kitab sains. Ada memang ayat-ayat tertentu yang dapat dikaitkan, disesuaikan dengan penemuan oleh pakar-pakar sains. Tetapi Quran ini tak boleh kita katakan sebagai kitab sains. Okay? Jangan nanti pula nak belajar sains, kitab dia mana? Quran lah dia kata. Dia minta pula ustaz yang mengajarkan. Manalah boleh ustaz mengajarkan bidang tu kan? Itu orang yang pakar bidang situlah. Sangat banyaklah contoh-contoh dia disebutkan oleh ulama-ulama kita. Okay? Baik, ada waktu lagi kita teruskan yang berikutnya. Ini yang keempat. Kita buat ringkas saja. Ini nama dia I'jazut Tasyri'i. Saya suka dengan I'jazut Tasyri'i ini juga. Kemukjizatan Al-Quran daripada sisi syariat dia. Okay? Dalam Quran ni kan ada kita disyariatkan oleh Allah SWT. Al-Quran ni mengandungi tentang syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Mana dia? Baik, I'jazut Tasyri'i. Kemukjizatan dari sisi syariatan, okay? Jadi syariat Al-Quran ni, syariat yang disebutkan Allah Ta'ala dalam Al-Quran ni dikatakan ulama adalah syamil wal muradu bihadzal wajh dzalikum at-tasyri' alladhi ja'a bihi al-Quran al-Karim asy-syamil al-kamil al-muhkam al-mutqin. Jadi syariat yang Allah Ta'ala syariatkan dalam Quran ini pada kita asy-syamil, yang pertama sifat dia syamil, universal, mencakupi segala sesuatu. Maka Quran, syariat dia berbicara tentang kehidupan individu, berbicara tentang kehidupan keluarga, berbicara tentang hubungan manusia dengan Tuhan dia, berbicara tentang hubungan sosial. Semua dibicarakan dalam Al-Quran. Diajarkan Allah Ta'ala kepada kita. Al-Kamil yang sempurna, tidak ada kekurangan dalam hukum hakam syariat Islam. Maka tidak ada hukum yang terbaik selain daripada hukum Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay? Baik. Ini ulama menjelaskan manhajul Qur'ani fit tasyri', manhaj Al-Quran dalam pensyariatan dia. Okey. Jadi yang pertama, manhaj apa ni? Jadi dapat kita bahagikan macam ni. Syariat dalam Quran tu dapat kita bahagikan kepada tiga. Yang pertama dia daripada sisi ibadat. Okey, ibadat. Kemudian ada nanti daripada sisi muamalah dia. Kemudian ada nanti dari sisi akhlak dia. Okey. Untuk menjalankan ini semua, Al-Quran itu menekankan pertama asas dia adalah tarbiyatul fardi. Jadi Al-Quran itu pertama mendidik individu manusia. Syariat Islam itu yang pertama, syariat yang ada dalam Quran itu pertama adalah mendidik individu manusia itu. Jadi perseorangan dulu. Sebelum bersangkut paut dengan yang lain, perseorangan dulu. Individu manusia itu bagaimana dia. Okay? Maka yang pertama yang ditekankan dalam mendidik individu oleh Quran adalah tadhiru qalbihi minasyirk. Yang pertama Quran menekankan bagaimana supaya manusia ni kita, untuk individu kita, bagaimana supaya dibersihkan segala bentuk kesyirikan daripada hati kita. Ini syariat yang ada dalam Islam. Dimulakan begitu. Maka Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, Qul anada'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah. Ayat ini menjelaskan dalam surah Al-An'am ayat 71, kata Allah, katakanlah kepada mereka Muhammad, apakah kami akan menyeru, akan beribadat, akan meminta tolong kepada Tuhan selain Allah
ma la yanfa'una, yang mana dia tidak dapat memberi manfaat kepada kami, wala yadurruna, dan tidak dapat menolak kemudaratan daripada kami. Apa yang difahami daripada ayat ini? Ayat ini mengajarkan kepada kita syariat Allah Ta'ala ni. Ayat Allah Ta'ala mengajarkan kepada kita bagaimana kita sebagai individu, sebagai manusia, kita perlu membersihkan hati kita, diri kita daripada segala bentuk kesyirikan. Maka itu yang pertama. Okay, ayat dia sangat banyak, saya tak bacakan semua sebab panjang perbahasan ini. Apabila sudah dibersihkan hati itu daripada kesyirikan, dijauhkan semua dari bentuk kesyirikan, maka langkah yang kedua adalah gharsu aqidati tauhid, barulah ditanam akidah tauhid. Jadi jangan kita menanam di tempat yang masih kotor. Kalau orang berkebun, dia mesti bersihkan dulu kebun itu, barulah ditanam. Jangan menanam padahal kebun itu masih kotor lagi, kan? Begitu juga manusia, Allah Ta'ala suruh bersihkan dulu hati itu daripada kesyirikan, selepas itu barulah tanamkan nilai-nilai tauhid dia. Okay. Contohnya Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'alal 'arsy wa sakhkhara asy-syamsa wal qamar kullu yajri li ajalin musamma yudabbirul amra yufassilul ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Barulah diperkenalkan tauhid, ditanamkan tauhid. Contohnya ayat yang terdapat pada surah Ar-Ra'd ayat 2 sampai ayat 3. Kata Allah Ta'ala, Allah lah yang telah meninggikan langit bighairi amadin, tanpa tiang. Jadi saat manusia melihat langit, ditanamkanlah nilai tauhid pada diri dia, bahawa yang meninggikan bangunan langit itu adalah Allah SWT. Maka tertanam tauhid. Okay. Wasakhkhara asy-syamsa wal qamar, dan Allah Ta'ala lah yang telah menundukkan matahari dan bulan, sehingga kan apabila manusia melihat matahari dan bulan, tertanamlah tauhid dalam hati dia bahawa yang menggerakkan matahari, yang menggerakkan bulan, yang menundukkan matahari dan bulan itu adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tertanam tauhid. Okay. Kullu yajri ila ajalin musamma, matahari dan bulan itu akan beredar sampailah masa yang ditentukan Allah, sampai masanya nanti sudah tidak lagi, yaitu saat hari kiamat. Okay. Yudabbirul amra, Allah Ta'ala lah yang mentadbir, yang mengurus semua urusan. Allah Ta'ala yang menguruskan. Yufassilul ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum yuqin. Allah Ta'ala menjelaskan ayat-ayat dia ni, mudah-mudahan kamu yakin akan berjumpa dengan Tuhan kamu, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa huwa alladhi maddal arda wa ja'ala fiha rawasi wa nahara, dan Allah Ta'ala jugalah yang meluaskan bumi ini, sehingga kan orang apabila dia melihat bumi ini tumbuh keimanan, tauhidan dalam hati dia. Kemudian Allah Ta'ala menjadikan gunung ganang, sehingga kan saat kita melihat gunung tumbuh tauhid dalam hati. Allah Ta'ala yang membuat ada sungai-sungai di bumi, sehingga kan saat melihat sungai, melihat air, tumbuh tauhid dalam hati. Ini langkah yang kedua Quran. Pertama tadi dibersihkan dulu segala bentuk-bentuk kesyirikan, yang kedua baru ditanamkan oleh Allah Ta'ala nilai-nilai akidah ataupun tauhid dalam hati, sehingga kan setiap orang yang menyaksikan alam semesta ini, maka sepatutnya dia mentauhidkan Allah. Apabila ini sudah dicapai, maknanya dia telah mentauhidkan Allah, barulah datang at-tarbiyatu bil ibadah, barulah datang didikan untuk ibadah. Jadi orang yang beribadah itu kan diwajibkan hanya orang yang mentauhidkan Allah Ta'ala saja. Pertama, bersihkan diri daripada kesyirikan, yang kedua tanamkan nilai-nilai tauhid, yang ketiga barulah ditarbiyah dengan ibadah. Ibadah ini pun bermacam-macam. Ada ibadah dia solat. Kalau solat ni adalah silatu bainal abdi wa rabbih, hubungan seorang hamba dengan Tuhan dia, ada bentuk dia adalah solat. Dan hikmah daripada solat ni seperti mana Allah Ta'ala sebut dalam Quran, tanha anil fahsya'i wal munkar, dapat mencegah daripada segala perkara keji dan mungkar. Okay? Kemudian wahya liqa'u yaumi bainal muslimin wa ikhwati khamsa marrat fil yaum, dan solat itu juga adalah waktu-waktu perjumpaan sesama muslim 5 kali sehari semalam. Jadi dengan solat itu terbentuk juga kehidupan sosial yang baik. Jangan kita salah bahawa solat itu bukan sekadar antara kita dengan Tuhan kita, malah hikmah pensyariatan solat itu juga adalah bagaimana membangun kehidupan sosial yang baik. Sehingga kan sehari semalam, khususnya para lelaki, kita dibuat Allah Ta'ala berjumpa sebanyak 5 kali. Sebab lelaki galakkan sembahyang ke surau. Apatah lagi seperti kehidupan sekarang. Kadang-kadang orang dengan jirannya pun dia tak kenal, kan? Tak pernah tegur siapa pun kadang-kadang dengan jiran. Tak tahu, kadang-kadang jiran sebelum subuh dah keluar, balik dah malam.
Tak pernah tegur siapa pun. Apa yang mempertemukan? Surau. Yang mempertemukan mereka masjid. Ada solat berjamaah. Jadi selama sehari 5 kali dipertemukan Allah Ta'ala. Ada juga solat yang dibuat Allah Ta'ala perjumpaan sekali seminggu. Seperti solat Jumaat. Ada yang sekali setahun. Seperti mana solat Idul Fitri dan Idul Adha. Ini paling banyak berjumpa lah. Bila Idul Fitri, Idul Adha ni yang tak pernah sekali setahun tu pun, tak pernah ke surau ke masjid pun, sekali setahun tu mesti akan datang kan. Sampai kadang-kadang kita berfikir, andai katalah solat-solat yang lain macam solat Idul Fitri. Padahal solat fardu itu lebih wajib berbanding solat Idul Fitri. Tapi tak apalah, daripada dia tak datang kan. Itu bentuk pertama. Ada bentuk ibadat ini juga adalah bentuk zakat. Kenapa Allah Ta'ala wajibkan zakat? Apa hikmah pensyariatannya? Apa nilai kemukjizatan dia di situ? Itu salah satunya adalah untuk menghilangkan diri kita daripada sifat asyuh wal bukhul, supaya kita jangan jadi manusia yang kedekut. Maka Allah Ta'ala wajibkan zakat, sifat dia wajib, supaya kita tidak menjadi manusia yang kedekut. Sebab zakat itu sifat dia adalah wajib. Okay? Kemudian zakat itu juga mentarbiah manusia supaya dia prihatin dengan orang-orang susah, orang-orang miskin kan, dan dapat menolong hajat-hajat kaum muslimin. Itu zakat, itu ada nilai dia di situ. Puasa itu salah satu hikmah dia adalah untuk melawan ataupun melemahkan syahwat, yang mana syahwat ini biasa untuk membawa kepada dosa. Sisi lain juga tazkirul lil muslim bihalati ikhwani al-fuqara. Allah Ta'ala syariatkan puasa, salah satu hikmah dia adalah supaya orang-orang yang kaya dapat merasakan bagaimana susahnya orang-orang yang miskin. Ini agak berbeza dengan sekarang. Orang miskin sekarang ini masih makan. Orang miskin zaman dulu biasa tak makan. Jadi supaya dapat merasakan bagaimana yang dirasakan oleh orang-orang susah. Jadi saat berpuasa, sebanyak apapun duit dia tetap tak boleh makan. Kalau hari-hari biasa dia boleh makan, yang ni tak makan. Maka bulan puasa begitu. Maka ada nilai-nilai dia. Ada ibadat haji. Ibadat haji ini adalah ibadat harta dan badan. Bagaimana kita mengorbankan diri kita, harta kita juga di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Baik. Apabila itu sudah dilalui, yang pertama tadi adalah menghilangkan segala bentuk kesyirikan dalam hati, kemudian adalah menanamkan nilai tauhid. Selepas sudah tertanam, maka hidupkan dia dengan ibadah. Kan? Ibadah itu tadi bermacam-macam. Maka kata ulama adalah tarbiyatu bi tahdzibis suluk. Perlu pula ada pendidikan akhlak di situ, pendidikan adab dekat situ. Maka diajarkan Al-Quran lah kepada kita seperti tazkiyatun nafs, bagaimana kita mensucikan diri kita. Tazkiyatun nafs ini, penyucian jiwa ini bukan sekadar penyucian daripada kesyirikan. Kesyirikan tadi sudah selesai, tetapi ini daripada sifat-sifat yang buruk. Maka ditanamkanlah seperti digalakkan kepada kita supaya fa'amara bis sabar. Allah perintahkan kita supaya sabar. Sabar itu bahagian daripada sifat-sifat yang baik. Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, dalam surah Ali Imran ayat 200, ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru. Bersabarlah kamu. Walaupun sabar itu tidak mudah kan. Dalam surah Al-Baqarah kata Allah, wasta'inu bis sabari. Minta tolonglah kamu kepada Allah dengan cara sabar. Okay? Allah Ta'ala suruh kita supaya bersifat jujur. Jujur ni pun sifat yang baik. Ini bahagian daripada akhlak adab. Kata Allah Ta'ala, was-sadiqina was-sadiqat. Allah Ta'ala sebut pada surah Al-Ahzab ayat 35, bahawa antara orang-orang yang mendapat ganjaran terbaik daripada Allah Ta'ala, mendapat syurga, adalah orang-orang lelaki yang jujur dan perempuan yang jujur. Maka diajarkan kepada kita. Okay. Apalagi antaranya, Allah Ta'ala galakkan supaya bersifat adil dan ihsan. Allah Ta'ala sebut, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar, sampai seterusnya. Jadi ditekankan, adab pun ditekankan, akhlak-akhlak pun ditekankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pembinaan untuk diri kita. Jadi pembinaan untuk individu itu ada beberapa peringkat. Yang pertama tadi, bersihkan dari diri kita semua perkara yang syirik, kemudian tanamkan akidah, seterusnya lakukan amal ibadat. Di atas daripada ibadat ini, beradablah dengan adab-adab yang diajarkan Al-Quran. Itu untuk individu. Selepas individu, maka ada yang kedua, thaniyan bina al-usrah. Barulah ada syariat membina keluarga.
Asalnya single, kemudian selepas itu ada pasangan. Bila dah ada pasangan, ini nama dia usrah lagi. Ini dibicarakan oleh Allah Ta'ala dalam Quran juga. Maka dalam Al-Quran ada syariat az-zawaj, perkahwinan. Digalakkan Allah Ta'ala untuk berkahwin. Okay. Dan Allah Ta'ala mengatur bagaimana kehidupan berumah tangga. Siapa yang menjadi pemimpin? Kata Allah, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Allah Ta'ala jadikan suami sebagai pemimpin dalam keluarga. Ada aturan Allah. Kemudian dalam hubungan suami istri ini juga, dalam keluarga ini ada diajarkan Allah Ta'ala tarbiyatul aulad, pendidikan kepada anak-anak. Itu diajarkan Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Antaranya seorang anak dilarang derhaka kepada ibu bapa. Kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran seperti dalam surah Al-Isra ayat 23, "Fala taqul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Dalam berkomunikasi anak dengan ibu bapa dia, hendaklah berkomunikasi menggunakan bahasa-bahasa yang paling baik, bahasa-bahasa yang mulia, tidak boleh mengucapkan kata-kata yang tidak baik. Jadi diatur oleh syariat Islam. Maka kalau kita ikutkan sebenarnya Quran ni, individu kita akan baik, keluarga kita akan baik, selepas itu kehidupan sosial akan jadi baik. Maka dalam kehidupan sosial pun ada disebutkan Allah Ta'ala bina'ul mujtama', bagaimana membentuk kehidupan sosial yang baik. Antaranya bagaimana? Ada disyariatkan supaya berhukum dengan hukum Islam. Kalau kita tegakkan hukum Islam, maka insya Allah kehidupan sosial itu akan baik. Ada disyariatkan bagaimana membentuk kehidupan sosial itu yang baik. Antaranya adalah asyura. Ada konsep mesyuarat. Mesyuarat itu antara yang membentuk kehidupan sosial jadi baik. Kalau kita ambil keputusan kita sendiri saja, belum tentu diterima orang. Maka Allah Ta'ala syariatkan dalam Quran supaya mengadakan mesyuarat. Antaranya firman Allah Ta'ala dalam surah Asy-Syura ayat 38. Nama surah ini pun surah Asy-Syura. Okay? Kata Allah, wa amruhum syura bainahum. Atau dalam surah Ali Imran 159 kata Allah, wa syawirhum fil amr. Mesyuarat dengan mereka. Jadi ada syariat untuk mesyuarat. Okay? Kemudian apa lagi yang digalakkan itu untuk membina kehidupan sosial yang baik? Bersifat adil. Bersifat adil. Kata Allah, ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin. Kata Allah Ta'ala, hai orang-orang beriman, tegakkanlah keadilan hatta terhadap diri kami sendiri. Bagaimana hebatnya Al-Quran tu menyuruh kita berbuat adil hatta terhadap diri kami sendiri, hatta terhadap kedua ibu bapa kami sendiri, hatta terhadap ahli keluarga kerabat kamu. Ada orang kadang-kadang kalau yang ahli keluarga yang buat salah ni selamat, kan? Kalau kawan-kawan yang buat kesalahan ni selamat. Tapi Quran, bagaimana Quran mengajarkan keadilan hatta terhadap dirimu, keluargamu dan kaum kerabatmu ataupun orang-orang yang dekat mungkin bersama kamu, tegakkan keadilan. Kepada orang miskin, pada orang kaya sama, tidak ada beza dia. So andai kata ini dijalankan, maka insya-Allah kehidupan sosial itu akan tenang, tidak ada masalah insya-Allah. Okay? Kemudian ada juga ini yang terakhir, ada juga yang disebut dengan al-muhafazatu ala kulliyatil khams, menjaga 5 prinsip asas. Okay, 5 prinsip asas ini diajarkan dalam Quran, disyariatkan Allah Ta'ala supaya kehidupan sosial itu jadi baik. Apa sahaja itu yang 5? Yang pertama adalah hifzun nafs, menjaga jiwa. Maksudnya kita wajib menjaga jiwa orang lain. Tak boleh kita bunuh, tak boleh kita melukai, tak boleh kita menyakiti jiwa dia. Wajib kita jaga. Itu diajarkan Allah Ta'ala dalam Quran. Maka pembunuhan dalam Islam tidak boleh, haram hukum dia, kan? Mana lagi hifzuddin, menjaga agama. Maka kita tidak boleh mengacaukan agama orang lain, memperlekeh agama, mempermain-mainkan agama, tidak boleh. Bahkan orang Islam pun diperintahkan Allah Ta'ala, jangan kamu mencaci maki Tuhan mereka. Tidak boleh memaki Tuhan mereka. Walaupun kita rasa geli melihat Tuhan mereka itu, jangan maki, terutama di hadapan mereka. Kenapa? Nanti kata Allah, mereka akan memaki Allah tanpa ada ilmu mereka. Jadi hifzuddin, jaga agama, termasuk agama Islam ni lebih-lebih lagi lah, kan? Mana lagi hifzul ard, menjaga harga diri, marwah seseorang. Tak boleh kita jatuhkan marwah dia. Maka dalam surah An-Nur Allah Ta'ala sebutkan, walladzina yarmunal muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum 80 jaldah.
Kalau ada seorang lelaki menuduh perempuan melakukan perbuatan zina padahal dia tidak dapat membuktikan dengan 4 orang saksi, maka dia disebat sebanyak 80 kali sebatan. Kenapa begitu? Hifzul ir, nak menjaga maruah seseorang tu. Sebab kalau dia dituduh berzina, ini kan keaiban yang seumur hidup. Silap-silap sampai ke anak dia pun akan berterusan. Maka kalau dia tak dapat buktikan dengan mendatangkan 4 orang saksi, ini zaman yang sangat moden, segala sesuatu boleh orang buat. Edit foto kah, edit video kah, kadang-kadang badan orang lain ambil kepala ni. Ini berlaku. Sepintas selalu mungkin orang melihat, macam betul. Macam orang asli orang tersebut. Tapi ini adalah kadang-kadang fitnah yang berlaku pada zaman ni. Jadi Quran itu menjaga itu betul. Supaya apa? Supaya kita tidak menghancurkan maruah orang lain, martabat orang lain. Tidak boleh. Okay? Kemudian yang terakhir adalah hifzul aqal. Syariat ini untuk menjaga akal. Ini yang kita sebut dengan maqasid syariah lah. Okay? Menjaga akal. Menjaga akal ini maksudnya bagaimana? Syariat ini berusaha untuk menjaga akal manusia. Maka tidak boleh minum arak. Kenapa? Sebab bila minum arak rosak akal. Tak boleh menghisap dada, haram hukumnya. Kenapa? Rosak. Islam itu sangat memuliakan akal dia. Okay? Jadi ada berapa tadi? Ada 5 kan? 4. Yang terakhir adalah hifzul mal, menjaga harta. Jadi harta orang lain tak boleh kita kacau. Harta, okey. Maka ada hukum dalam Islam, was-sariqu was-sariqatu faqatu aydihuma. Kalau ada lelaki pencuri, wanita pencuri, potong tangan. Kenapa ada syariat ini? Sebab kita tidak boleh mengambil harta orang lain. Okey, harta orang lain tak boleh. Zaman Rasulullah SAW rasanya tidak ada corruption macam sekarang. Andai kata mungkin tu ada pada zaman Nabi, silap-silap bukan tangan saja yang dipotong. Kalau macam Cina, dia bukan sekadar potong kan, bunuh kan. Negara Cina kan dia bunuh terus kan, dia tembak mati terus kan. Kalau dalam Islam dia potong tangan, tapi potong tangan ini pun bukan kita lah, pemerintah yang mesti menjalankan. So syariat ni ada, kenapa ada ni? Sebab nak menjaga ni. Jadi maqasid syariat itu secara umumnya bukan ini saja, banyak lagi. Ada disebut kulliyatil khams, 5 prinsip asas. Yang pertama hifzun nafs, menjaga jiwa, tak boleh kita membunuh. Yang kedua adalah hifzul hifzul din, menjaga agama. Yang ketiga adalah hifzul arad, menjaga maruah seseorang. Kemudian hifzul mal, menjaga harta. Kemudian yang kelima adalah hifzul akal, menjaga akal. Jadi akal itu tak boleh kita rosak, haram hukum dia. Maka ada orang kadang-kadang yang minum arak kan saya, yang mabuk saya, dia kata. Yang hisap dadah saya. Betul lah dia yang hisap dadah. Tapi bila dia hisap dadah, dia tak tahu Tuhan dia lagi. Kan? Jangankan Tuhan dia, manusia pun dia tak tahu lagi kan. Sebab itu Islam menekankan tu. Itulah antara kemukjizatan Al-Quran. Okay, insya-Allah kita akan sambung pada kuliah yang akan datang. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.